Apakah benar AMNO bersedia berdiri sendirian dalam PRU16? Mengapa pintu lama dibuka semula kepada bekas ahli? Dan mengapa isu pembebasan Najib kembali disebut di saat parti masih mencari arah? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat. Tempat isu jadi bola. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Taklimat tertutup Presiden AMNO sempena Perhimpunan Agung AMNO 2025 di WTCKL telah mencetuskan pelbagai tafsiran politik apabila isyarat jelas diberikan bahawa AMNO dan Barisan Nasional bersedia untuk bergerak solo dalam pilihan raya umum ke-16. Kenyataan ini bukan sahaja menyentuh soal strategi pilihan raya, malah membuka kembali perbahasan lama tentang hala tuju sebenar amno pasca PRU 15. Saudara-saudara yang dihormati, realiti PRU 15 masih segar dalam ingatan apabila BN gagal menjadi parti dominan hanya memenangi 30 kerusi parlimen. Dalam landscape itu, parti-parti lain muncul lebih kuat. Maka apabila UMNO menyebut soal bergerak solo, persoalan utama yang timbul ialah adakah ini lambang keyakinan baharu atau sekadar cubaan mengembalikan identiti lama yang pernah berjaya? Hadirin yang budiman, menariknya Presiden UMNO menegaskan bahawa walaupun bergerak solo, parti tidak boleh menutup pintu kepada dinamika politik semasa. Persefahaman dengan parti di luar BN masih dianggap perlu, namun tiada perjanjian sama ada pendekatan itu akan melibatkan Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional. Disinilah wujud ruang tafsiran bahawa Solo mungkin bersifat taktikal, bukan mutlak. Rakan-rakan penonton, satu lagi mesej penting ialah keperluan UMNO, menyantuni kawan dan lawan. Satu sudut positif, ini boleh dibaca sebagai usaha mendewasakan politik dan mengurangkan budaya permusuhan. Namun dari sudut skeptikal, ia juga boleh ditafsir sebagai pengakuan bahawa AMNO memerlukan sokongan lebih luas untuk kembali dominan. Saudara-saudari sekalian, isu membuka semula pintu kepada bekas pemimpin dan ahli AMNO yang meninggalkan parti turut menimbulkan perdebatan. Presiden menegaskan perkara ini memerlukan mandat perwakilan. Bagi penyokong, langkah ini dilihat sebagai penyatuan semula kekuatan Melayu. Bagi pengkritik pula, ia menimbulkan persoalan tentang prinsip disiplin parti dan mesej yang dihantar kepada ahli setia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam masa yang sama, penderian AMNO terhadap UEC turut ditegaskan. Parti kekal tidak mengiktiraf UEC selagi syarat bahasa Melayu dan sejarah SPM tidak dipenuhi. Ini konsisten dengan pendirian lama AMNO yang menekankan asas perlembagaan dan identiti kebangsaan namun tetap mengundang reaksi berbeza dalam masyarakat majmuk. Saudara-saudara yang dihormati, mungkin bahagian paling sensitif ialah apabila Presiden UMNO menyentuh mengenai bekas Perdana Menteri Najib Razak. Kenyataan bahwa langkah seterusnya ialah untuk membebaskan Najib akan diumumkan pada ucapan dasar jelas mencetuskan spekulasi. Dari sudut kemanusiaan dan kesetiaan parti, ada yang melihatnya sebagai perjuangan membela pemimpin lama. Dari sudut kedaulatan undang-undang, ada pula yang menegaskan proses perundangan perlu dihormati tanpa campur tangan politik. Hadirin yang budiman, keseluruhan taklimat ini menunjukkan Amno berada dalam fasa transisi yang sukar, antara nostalgia kegemilangan lalu dan realiti politik baru. parti perlu membuka keputusan strategik yang bukan sahaja menguntungkan jangka pendek tetapi mampu memulihkan keyakinan pengundi. Rakan-rakan penonton, bergerak solo dalam PRU16 boleh dilihat sebagai usaha memulihkan maruah dan identiti. Namun, kejayaan langkah ini sangat bergantung kepada calon, naratif serta kemampuan AMNO menjawab isu kosara hidup, ekonomi dan kebajikan rakyat bukan sekadar isu dalaman parti. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jika diteliti dengan lebih mendalam, kenyataan tentang bergerak solo dalam PRU16 juga boleh dibaca sebagai mesej dalaman kepada akar umbi AMNO sendiri. Ia seolah-olah mahu mengembalikan keyakinan bahawa parti masih mampu berdiri atas kekuatan sendiri tanpa bergantung sepenuhnya kepada rakan gabungan. Namun, dalam politik realistik hari ini, keyakinan dalaman sahaja tidak mencukupi tanpa sokongan pengundi yang semakin kritikal dan berlapik. Saudara-saudara yang dihormati, langkah membuka pintu kepada bekas ahli AMNO turut membawa implikasi besar terhadap psikologi ahli sedia ada. Di satu sisi, ia boleh menguatkan cedera dengan pengalaman lama. Namun di sisi lain, timbul persoalan sama ada pengorbanan ahli yang kekal setia ketika parti lemah akan terpinggir atau dilihat kurang dihargai berbanding mereka yang pernah meninggalkan perjuangan. Hadirin yang budiman, dalam konteks ini, mandat perwakilan yang ditekankan Presiden AMNO menjadi sangat penting. Ia bukan sekadar prosedur parti, tetapi ujian sebenar kepada demokrasi dalaman AMNO. Keputusan yang lahir daripada konsensus perwakilan berpotensi mengurangkan rasa tidak puas hati, namun jika dilihat sebagai sekadar formaliti, risiko perpecahan dalaman tetap wujud. Rakan-rakan penonton, isu pembebasan Datuk Seri Najib Razak pula bukan sekadar soal individu. tetapi simbol kepada identiti dan naratif AMNO itu sendiri. Bagi sebahagian penyokong, Najib masih dilihat sebagai lambang era kestabilan dan pembangunan. Namun bagi segmen pengundi lain, isu ini mengingatkan mereka kepada persoalan integriti dan kebertanggungjawaban. Di sinilah dilema besar AMNO bagaimana menyeimbangkan kesetiaan politik dengan sentimen awam yang lebih luas. Saudara-saudara sekalian, pendirian tegas AMNO terhadap UEC juga menunjukkan parti masih berpegang kepada garis dasar nasionalisme Melayu yang konsisten sejak sekian lama. Walaupun pendirian ini selari dengan dasar parti, ia tetap memerlukan pendekatan komunikasi yang lebih berhikmah agar tidak dilihat sebagai menolak kepelbagaian, sebaliknya menegaskan asas bersama dalam sistem pendidikan negara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dari sudut strategi pilihan raya, bergerak solo menuntut Amnu menampilkan calon yang benar-benar berwibawa, bersih dan diterima rakyat. Tanpa pembaharuan dari segi wajah dan pendekatan, slogan solo berisiko menjadi retorik semata-mata, bukannya tawaran politik yang meyakinkan pengundi muda dan pengundi atas pagar. Saudara-saudara yang dihormati, persoalan akhirnya kekal. Adakah strategi Solo ini benar-benar akan mengembalikan AMNO sebagai parti dominan atau ia sekadar satu lagi eksperimen politik dalam landscape yang semakin kompleks? Jadi apa pandangan Anda tentang langkah AMNO untuk bergerak Solo? Membuka pintu kepada bekas ahli dan isu pembelaan Najib ini. Kongsikan pandangan Anda di ruangan komen. Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bola rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena sentiasa bersama arena rakyat, tempat isu, jadi bola.